Hello, hai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini aku nak ajar korang bagaimana nak buat video hebat seperti ini. Okey. Kita lihat cara tutorial di penghujung video ini. Okey, cara dia mudah ya. Kita buka Camm Master, pilih projek baru, pilih 16.9, ambil media, masukkan pembuka. Pembuka video, contoh macam aku ni masukkan pembuka video aku lah, Studio Umi dan Ani. Potong, potong sikit. Ok, lepas tu kalau masukkan video masukkan video apa? Video game yang korang nak ni, video apa yang dipanggil, video yang kita nak. Sini aku buat kemudian masukkan, tekan OK. Lapisan masukkan kerusi, okey. Kemudian panjangkan saiz kerusi mengikut video yang kita hendak. Kemudian masukkan gambar rakaman korang sedang bermain game. Ini aku ambil daripada aku start main. Okey, start daripada aku main. Potong dari sini. Okey, dan bawa gambar video ke depan. Thank you.
Kemudian edit kursi mengikut kesesuaian. Kemudian letakkan kedudukan gambar kita. Ambil kunci kroma, aktifkan dan adjust background. Mengikut kesesuaian. Ini aja ikut sesuai lah. Okey. Tu kursi ni kena aja sikit. Agak nampak logik lah. Okey. Dan kita lihat. Okey. Bila dah siap, masukkan tajuk. Sini aku tulis F1 dan kita save. Apabila dah save ni, kalau pergi ke file dan tengok hasilnya. Okey. Jadi sini aku dah kongsi bagaimana caranya dan selamat mencuba.